Bagaimana? Tapi kalau tuan banyak duit, tuan buka KFC baru yang Islam punya. Siapa boleh tukar mereka tuan-tuan? Itulah gunanya harta. Supaya mereka ni ada pilihan. Kita nak boikot kelang hak mereka punya, kelang roti mereka punya. Boleh boikot. Tapi jangan lupa, siapa nak jaga mereka, anak bini mereka tu? Ribu tu. Hak pekerja saja ribu. Campur isteri dia, campur anak-anak dia. Tapi kalau kita kaya, kita dah ada kelang kita sendiri, tutup kelang mereka, apa main kerja kelang kami? Masalah dia, siapa yang kaya yang boleh buat kelang? Ini masalah dia, sebab Islam suruh kita kaya. Bila kita kaya, kita boleh buat macam-macam. Tapi macam orang Melayu daripada dulu faham. Biarlah kita ni hak mana ada, sudahlah. Esok banyak-banyak harta masuk syurga lambat. Nah, sekarang nak boikot apa? Nak boikot pun sebab salah tuan-tuan. Kita fikir juga. Bengkrak daripada anak-anak kita tu, Yahudi ni cerdik. Dia baca. Dia rosakkan Islam dengan umat Islam. Dia buka kelam di negara Islam. Pekerja dia umat Islam. Nanti kalau umat Islam marah dia, tutup kedai dia, tutup kelam dia, yang susah Islam balik. Lama-lama boikot tak jadi. Tengah semangat boikot. Lepas tu fikir-fikir pula, siap pula. Yang kerja kelam tu anak saudara aku. Anak saudara telefon, pak saudara, pak ngah, pak ngah, esok-esok saya kena buang kerja, pak ngah nak pergi makan anak saya, lapar kan. Sik juga, tak apalah, pak ngah beli balik lah. Sebab tu saya katakan tadi, kalau umat Islam kaya, dia boleh buat. Kita 51 tahun, orang Melayu hanya rebut politik. Dia membiarkan ekonomi. Sedangkan Rasulullah, bila pindah ke Madinah, Rasulullah bangunkan ekonomi. Rasulullah tak tinggalkan ekonomi. Orang Melayu kita lain, dia tinggal ekonomi habis. Dia rebut politik siang malam. Politik dia menjatuh, ekonomi rapat. Ada satu bangsa, dia rebut ekonomi selama 50 tahun. Dia tak campur politik. Sekarang ekonomi dia kuat, politik dia pun kuat. Sekarang dia berkuasa. Dia pun boleh buat macam-macam. Yang ni yang kita kena faham tuan-tuan. Dalam masalah ni, kadang-kadang dia tak nampak benda itu. Nak politik, silakan politik. Tapi ekonomi tu jangan lupa. Bila jadi kita nak boikot Yahudi macam ini, kita jadi serba salah. Yahudi cerdik, saya kata dah tadi. Dia buka kelang di negara Islam dan dia ambil pekerja Islam. CEO dia pun Islam. Lembaga pengarah dia, hak cawangan Malaysia dia pun Islam. Semua Islam daripada atas sampai ke bawah. Bila dia buat satu-satu benda, menzalimi rakyat Islam di negara lain, di Palestin umpamanya, umat Islam di negara yang dia buka kelam tak boleh nak boikot. Sebab dia fikir balik, penjukai paling banyak, bayar cukai paling banyak, pekerja Islam paling ramai. Akhirnya tak jadi apa. Sebab tu ekonomi dia gugur. Jadi kita kena ada jutawan-jutawan Malaysia ni. Bersatu atas nama menolong Islam, bina balik untuk melawan. Kalau kita ada kira apa nama ayam goreng, buka ayam goreng Islam. Buka. Dah ada lah di Sungai Petani ke apa-apa. Buka. Mereka kata pula tak, tak pelai ayam tak cukup. Mereka tak nak jual anak-anak ayam, benih-benih ayam pula tak. Tu yang saya katakan tadi. Awal-awal kita dulu tak ambil berat buat ekonomi. Kita tahu makanan depan kita ada. Tak tahu ayam tu siapa masak, siapa buat, siapa belah. Yang tahu ayam tu ada. Aku nak mesyuarat ni. Aku nak pergi ceramah ni. Alangkah baiknya kena dia berfikir, ayam ni siapa buat? Ayam ni siapa belah? Siapa yang bagi makan ayam ni? Siapa yang bina rebah ni? Makan ayam ni siapa buat? Bangsa mereka pegang daripada makanan ayam sampai pemasaran ayam mereka pegang. Kita hanya masak je ayam. Tapi makanan ayam tu dia pegang. Kalau kita belah ayam, mereka tak jual makanan mereka, kita tak boleh belah ayam. Kita kena proses makanan kita sendiri. Kita nak proses makanan ayam kita sendiri pun, bahan mentah proses itu pun daripada bangsa mereka juga. Susah je tuan-tuan sekarang. Sebab tu kita tak boleh lawan. Melainkan ada usaha yang bersungguh-sungguh daripada pihak kerajaan untuk bantu. Kalau kerajaan pun takut nak tolong Islam, takut nak bantu Melayu, lama-lamanya kita macam ni lah tuan-tuan. Sampai bila kita nak benarkan seorang saja import gula? Dia seorang saja import gula bagi lesen kat DAP.
untuk import gula. Kenapa tak berani bagi pada syarikat Melayu, koperasi Melayu, koperasi masjid, koperasi bekas pegawai kerajaan, koperasi-koperasi yang Melayu punya untuk import gula yang tiap-tiap hari orang makan? Kenapa tak berani? Itu saja nak tolong, nak tolong bangsa kita. Bagi kepada permit-permit koperasi-koperasi orang Islam import tepung. Pada tiap-tiap hari orang makan tepung, baru kita boleh kontrol. Sekarang tak boleh kontrol tuan-tuan. Walaupun harga minyak turun 8 kali ke 9 kali ke, tak boleh turun harga barang. Sebab harga barang mereka pegang, bangsa mereka. Yang boleh menurunkan harga barang balik siapa? Kerajaan. Dia direct import daripada luar negeri, diberikan lesen, approve permit itu pada siapa? Syarikat-syarikat Bumi Putra, syarikat-syarikat Islam, orang Melayu dan sebagainya. Yang tu baru boleh. Kalau tidak tuan-tuan, saya menyeru pada peniaga-peniaga menurunkanlah harga. Mampu tak turun tuan-tuan. Penting boleh buat lebih je. Mereka pegang semua dia. Baik. Dan menghimpunkan harta dan menjadi pertaruhan bagi mereka. Dan yang demikian itu membawa kepada bakhil. Nak sedekah Palestin ke, nak beli susu anak. Lama-lama tak sedekah. Nak beli kasut anak ke, nak beli sedekah Palestin. Jadilah Palestin kasut anak. Jadi bakhil semua. Buat bubur pun bakhil. Isteri buat bubur kacang. Anak nak balik daripada universiti cuti. Datang tetamu dua orang. Dijamunya teh kosong. Teh bujang lah kat non. Tak ada apa pun kat non. Padahal di rumah di dapur tu satu periuk bubur kacang. Sebab apa tak jamu pada kat non? Sebab anak nak balik. Kedekut lah. Kalaulah dia bubur semangkuk, tak. Hai, ada bubur kacang kamu nak. Anak saya nak balik, dia suka bubur kacang. Itu buat lebih sikit rezeki kat non lah, tak nak datang. Allahu Akbar. Tapi tak, tak jamu kedekut. Anak balik terus masuk dalam bilik. Keluar keluar pada teksi terus masuk bilik. Ketuk pintu, kenapa nak? Kenapa ya? Ya sakit kepala lah mak. Tu mak buat bubur kacang. Tak boleh makan lah mak. Tak mau makan, sakit kepala. Nak muntah ni. Oh, demam rupanya. Langsung tak makan bubur kacang. Kalaulah aku jamu kat Kak Non tadi dapat pahala. Nampak tak tuan-tuan? Dia yakin anak dia balik. Yakin balik anak tu boleh makan. Padahal pahala dah depan mata. Sebab itu dalam kaedah usul fiqah, jangan tinggalkan pahala depan mata untuk mencari pahala yang belum tentu dapat. Itu kaedah usul. Jangan tinggalkan pahala depan mata untuk dapat pahala yang belum tentu dapat. Macam kuliah kita malam ni, semayang maghrib berjemaah. Semayang berjemaah, lepas ni ada kuliah. Tak mau turun, tak mau tunggu, turun. Jumpa atas tangga. Kamu nak mana, Mat? Aku nak ke masjid sana. Masjid sana ada ceramah. Mak Al-Hijrah. Eh, kuliah kita pun ada. Ustaz dia tak best, sana best. Start motor pergi. Pergi sampai masjid, orang keluar. Ustaz tak datang. Dia pun patah balik ke surau balik. Ustaz pun turun. Dah ada tak? Habislah. Allah. Nama dia apa? Lebai malam. Kalaulah dia tunggu, dia dapat pahala. 70 ribu malaikat minta ampun pada dia. Tapi maksudnya dia cari pahala yang belum tentu dapat. Tetamu datang, tu pahala. Jamu dia tiap-tiap. Nanti Allah bagilah rezeki yang anak nak balik. Tapi banyak orang dekut, bakhil. Rambutan lebat, tak dikait. Tetamu datang, wah, lepaknya rambutan kamu nak. Duk taruh kat menantu nak balik hujung minggu ni, ha, tu yang tak kait tu. Oh. Itu tandanya, tu yang tak dapat bagi tu, dia nak balik. Tapi tak mau sebut je itu. Sebab tu tuan-tuan kena belajar balaghah. Lebat rambutan tu nak, menantu nak balik, anak cucu nak balik, duk simpan kat mereka lah. Tu yang tak kait-kait rambutan tu. Itu bahasa mulut. Bahasa dalam hati apa? Tak bolehlah bagi dekat kamu. Ni untuk menantu aja. Tengok saja ya. Itu dalam hati. Sebab itu, kalau tuan-tuan pergi rumah orang, jangan buat ramah mulut. Ini mulut gatal tanya, lepaknya rambutan. Lepaknya ni. Jangan tanya tuan-tuan.
Dia ambil makan. Dia kait-kait, dia letak kita selongkok, ngap makan. Dia tak kait, dia diam sudah. Kadang-kadang dia